Barang yang dinantikan sudah sampai. Okey. Packaging dia pun baik ya. Packaging baik. Barang apa ni? DJI. DJI. Apa tu? Dua-dua nampak? Dua. So, packaging dia sangat baik lah. Right. The bubble. So ni lah barangnya eh. DJI Avatar 2. So bila nak boxing ni. So mantap. Kita pencin custom FUE kita comeback dengan bila siap lah eh. DJI FPV, DJI Avatar 2. Mantap. DJI Avatar 2. In the box, dia ada drone, dia ada goggles, dia ada RC Motion 3, bateri 3 biji, sling bag, charging hub, propeller, screwdriver, lanyard, corrective lens, forehead pad, USB-C, on-the-go cable, Type-C cable, then you got manuals. Alright. So, kotak memang cantik lah. So ni DJI Avatar 2. Bila kita letak eh. Scan QR code before first use. Okay. So we try. So kita tengok apa dalam ni eh. Bismillahirrahmanirrahim. Dalam ni dia punya sling bags. Dia sangat cantik, premium quality. So, kita tengok apa dalam ni. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Wow. Semua dalam plastik lagi eh. Dia ada drone, ada bateri, ada goggles, ada joystick. So saya rasa saya akan keluarkan dulu bateri untuk charge. So kita try explore. Alright, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum, salam sejahtera. So this time kita try DJI FPV, DJI Avatar 2. So my day in flight today. So kita try dah dulu. First time nak pakai joystick ni. So, alright, take off. Okay, kita dah fly, first fly eh. So, biasa dah fly custom FPV 3 minit, 4 minit. Rasa tepu-tepu ni sampai 10 minit. Rasa satu bateri pun dah cukup lah untuk hari ni eh. So, sangat enjoy lah eh. So, kita tunggukan, nantikan RC3 punya controller. RC3 punya controller sebab pakai stick ni macam tak biasa lagi lah. So, signal lah memang best lah eh. Kita dah hack FCC. So, signal memang cantik. Daripada sesiapa yang duduk kawasan Malaysia tu, hack je lah FCC. Tak ada masalah. Memang enjoy. Alright, adios. Jumpa lagi. Bye. Assalamualaikum.